Ya, teman-teman, kita sudah sampai di kawasan pemeliharaan kepiting, teman-teman. Oke, teman-teman, kita berhenti di sini. Oh, kok jahe kah bele gua juga ada tuh kali oh kah menan ada kacau sini ni kata mong dalam dapat ni lu makan apa tu mong dulu noh nah yang kau mati sini mati mati dong. Nah, kati je yang drum. Thank you.
berhenti ya. Bro, matang. Ini di samping. Beri apa sih, teman-teman? Ya, Bu. Ya, Bu. Tangan aku beri, Bang. Cok juga, bro. Viva, mana? Hidro jika juga. Si balik ke je kena tiga. Okey. Kak you budro ke. Kalau kau tak tahu apa. Kau hello kan? Apa ye? Nak lihat kak kaju balung kan. Mình là đồ em mình sẽ thả vào nữa cũng là cho nên y nàng mà mình thấy một cái lý do mình em beli dia baru. Ya biar gamel roh kulit tak yo. Gerai kopi. Temun kopi aku ni dah. Suka ni pak nak elok ni. Ya elok. Nó lương bà thôi ăn rộm bức, cà khả rỗi như thế này. Kadrop ye ka? Yo dia capik dah capik dibinyo. Yo ada kali. Ni ada kekat ke? Thank you.
sampai dalam. Nak buka je. Ini pekan bingung. Dah dongdong macam apa kebiasaan hari ini. Pun ada minyak lagi. Dekat ruang ni apa? Dah. Kapur tunjuk kainu ada kosong, bingung yang kosong cacok sini, yang kosong cacok sini. Reng kosong. Ini kosong.